Saya nak minta cuti hujung minggu. Jelajah aspirasi keluarga Malaysia negeri Selangor. Saya kena pergi. Dekat sana ada pameran kementerian, bos. Menarik tu. Boleh tahu program kerajaan. Di jualan usahawan IKS dan jualan keluarga Malaysia, boleh belanja sakan. Serius, bos. Sekarang rakyat pun ada. Ada karnival kejaya jamin kerja keluarga Malaysia. Eh, bos, ke sini? Mestilah. Saya pun tak sabar mahu ke jelajah aspirasi keluarga Malaysia negeri Selangor. Dari 19 hingga 21 Ogos, 9 pagi hingga 9 malam, tapak karnival perkarangan Stadium Shah Alam.